Assalamualaikum and very good morning to all my year 3 students. Today, you will learn how to divide of mass and volume of liquid. Okay, class, can you see this example? 25 kilogram, 200 gram divide by 7. Okay, firstly, we do like this. Okay, kita buat jalan panjang. Sekarang, CV 7. 7 darab berapa? Hampir kepada 25. 7 darab 3, 21. Kemudian, 5 tolak 1, 4. 2 tolak 2, sifar. Baik, 4 ini adalah 4 kilogram. Okey, ini masih lagi dalam kilogram. Kita tak boleh buat bahagi biasa dengan bawa turun 2 di sebelah 4. Tak boleh, eh? Sebab ini adalah kilogram. Jadi apa kita kena buat ialah kita kena tukarkan. Convertkan kg to g. Ingat lagi tak? Darab 1000. So jadi 4 darab 1000 sama dengan 4000 gram. Ha, bila sudah jadi gram barulah kita boleh bawa ke sini iaitu 4000 gram. Tambahkan dengan 200, dia jadi 4,200 gram. Baik, sekarang barulah kita boleh bahagi macam biasa. Okey, 42. 7 darab 6, 42. Pastikan awak letak betul-betul ya di atas tu. Sini sifar, sini ada 2 sifar lagi. Kita boleh terus bawa di atas. Ah, macam tu lebih mudah ya. Tak payah darab bawa turun lagi. So, jawapannya ialah 3 kilogram 600 gram. Baik, seandainya soalan dia minta dalam gram, apa kita nak buat? Okey, 3 kilogram tadi kita darab dengan 1000. Sebab kita nak convert kg to g ialah darab 1000. So, jadi 3000 gram. Tambahlah dengan 600 gram yang sedia ada. Jawapannya 3,600 gram. Okey. Okey. Macam mana pula dengan soalan yang kedua? 44 kilogram divide by 8. Ha, CP 8. 8 kali 5, 40. Yang hampir. So, baki dia 4. Ingat lagi tak yang tadi? Ini adalah kilogram. Ini adalah kilogram. Belum lagi gram. Baik. Bila ada baki, kita tak boleh biarkan macam tu saja. Kita kena tukarkan. Sama macam tadi, 4 darab 1000. Bila kita nak convert, kita darab 4 darab 1000, 4000 gram. Jadi kita bawa ke sini 4000 gram. Kemudian barulah kita boleh bahagikan macam biasa. 8 kali 5, 40. Habis. Ada 2 sifar di sini. Macam cikgu cakap tadi, kita boleh je terus bawa naik atas. So, jadi jawapan kita adalah 5 kg, 500 gram. Ingat ya, kalau kita nak convert kepada gram, okay, kita boleh tukarkan. Convertkan 5 darab 1000. Sama dengan 5,000. Tambahlah dengan 500. So, jawapan dia 5,500 gram. Okay? Okay, ni pula. 7 liter 50 milliliter divide by 5. Okay. 7 liter 50 milliliter divide by... Cerita dia sama saja. Okey, buat macam biasa. Ada baki di sini, masih lagi dalam liter. Kita tukarkan 2 darab 1000, 2000 liter. Kemudian kita bawa pergi sini 2000, tambahkan dia jadi 2050 mililiter. Barulah kita selesaikan macam biasa. Okey, di sini 50. Bawa turun 5 di sini, kemudian 1 darab 5, 5, tolakkan, sifar di sini ada 1, bawa saja naik atas. So, jadi jawapan kita ialah 1 liter 410 ml.
liter. Seandainya dia nak jawapan dalam mililiter, sama je step macam gram tadi, kita darab dengan 1000. So, jadi 1 darab 1000, 1000 mililiter, tambahlah dengan 410 mililiter. Jawapannya 1410 mililiter. Okey. Okey, kita tengok pula soalan ni. 6 liter bahagi dengan 4. Baik. Kita bahagi macam biasa. 1 darab 4, 4. Tolak 6, tolak 4, 2. Ini masih lagi dalam liter. So, jadi 2 liter kita mesti tukarkan kepada mililiter. So, kita convert dia. Kita darab. So, darab jawapan dia 2000 mililiter. Kemudian, okay, kita panjangkan dia sikit. Kita bawa, bahagilah macam biasa. 5 darab 4, 20. Habis di sini ada 2 sifar, letak dia naik atas. Okay, terus dapat jawapan ini. Ataupun ada satu lagi cara ialah kita boleh tukarkan siap-siap. 6 liter kita tukarkan kepada mililiter. So, jadi 6 darab 1000. So, jadi 6,000. Then, barulah kita bahagi dia. Okay, ada 2 sifar sini. So, bawa saja ni atas. Okay. Tapi jawapan dia berbezalah. 1 dalam liter dan mililiter. 1 lagi dalam mililiter. Ini antara caranya lah macam mana awak nak selesaikan.